Tadi ada kawan-kawan yang message untuk minta saya komen lagi tentang sedikit sebanyak tentang zikir yang yang uh, sering menjadi inilah yang viral yang orang cerita. Ada sahabat hantar message dekat saya minta minta tolong komen sedikit. Uh, apa nama? Ada video seorang seorang yang uh, penceramah mengamalkan zikir, tunjuk contoh antara zikir-zikir yang ditunjukkan tu adalah zikir hu kan right? mula-mula dia Hu, hu, panjang dia ada. Dia ada lama sikit, waktu tu semakin lama, semakin laju. Hu, hu, hu. Saya pun tak nak komen panjang lah tentang bab ni. Saya dah komen sebelum ni. Saya dah komen, kalau tuan-tuan perasan, uh, saya ceritakan apa yang berlaku, yang saya lihat sendiri, bagaimana orang Zikir begitu. Dan ni viral pula. Seorang tokoh buat benda yang sama Zikir begitu. Kita pun, manusia akan tetap berbeza pandangan kalau kita tengok orang punya cerita, orang punya komen, macam-macam. Ada yang sokong, ada yang bantah. Buat yang bantah Mereka kata ini Nabi tak buat Ini tak ada dalam ajaran Islam Buat yang sokong pula Mereka kata orang yang bantah ni sebenarnya uh, Adalah orang-orang yang anti zikir Tak mau zikir Tak suka zikir Macam-macam perbahasan Untuk orang yang mengaji agama Okeylah mengaji agama Tahu disiplin mengambil ilmu Tahu amalan-amalan yang sepatutnya boleh dibuat dan tidak Okey Untuk orang awam eh, Saya nak sentuh sikit untuk orang awam untuk orang biasa yang dia tak tahu apa-apa, dia baru nak mendalami agama, lalu dia lihat di depan dia ada banyak perbezaan-perbezaan. Kalau tak mau ambil contoh-contoh besar yang lain pun, macam-macam contoh yang ada dalam bab zikir sudahlah. Banyak perbezaan. Banyak orang cerita pasal zikir. Ada orang promote zikir, ada orang suruh zikir macam begini, ada orang pendekkan zikir, ada orang kata ada zikir khas yang ada tarikat dia saja yang ada. Kan macam-macam perkataan orang ataupun Uh, Macam-macam pembawaan orang. Apa orang awam nak buat untuk orang awam? Apa yang dia perlu buat? Kita kena sentiasa ingatkan diri kita dan sampaikan kepada sesiapa sahaja yang paling selamat ataupun yang confirm selamat. Tak ada orang berbeza pandangan. Mesti betul, punya. Ha, tak mungkin tak betul adalah apa-apa yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Confirm betul. Kalau nak cerita bab ni kan, apa sahaja yang Nabi ajak, confirm betul. Mesti betul. Tak boleh salah. Jadi, apa jalan paling selamat? Berpegang dengan apa yang dipegang oleh Nabi SAW. Satu. Dan yang kedua, kalau masih lagi melihat perbezaan pandangan yang banyak kan, dalam hari ni kita ada peluang untuk mengaji buku-buku, ada kitab yang bermacam-macam boleh baca, lihat apakah yang diamalkan oleh para sahabat. Trend amalan para sahabat. Ini yang kedua kena lihat. Trend amalan. Kita boleh baca. Kadang-kadang orang kata, oh kita tak boleh nak baca sirah para sahabat. Ada orang kata kan, susah ini berat. Berat sangat. Kita kena mula yang kecil-kecil dulu. Apa yang kecil-kecil? Novel. Novel kan? Ada orang boleh habiskan masa dia dalam beberapa hari habiskan satu novel. Ataupun satu malam dia boleh uh, satu malam tak tidur berterusan baca novel sampai habis. Takkanlah buku-buku yang tidak memberi manfaat, yang bermain dengan emosi manusia, yang buat orang menangis, yang buat orang ketawa, yang buat orang orang rasa risau tanpa ada asas ini boleh di, diberikan dan dianjurkan seluas-luasnya sedangkan sumber-sumber yang betul yang cerita tentang kehidupan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, yang cerita tentang kehidupan para sahabat, kita tak mau promote dekat orang. Tak boleh begitu. Kan tak boleh kalau benda-benda lain orang senang je baca, tiba-tiba bila datang nak suruh baca sirah, oh sirah ni susah, tak boleh, kena ada step dulu, step first, step kedua, step ketiga baru boleh baca sirah. Sedangkan dalam masa yang sama, benda-benda lain orang boleh khatam dengan mudah. Kan? Ini situasi yang berlaku. Sebab famous kan saya tak tengok. Saya bukan nak kata saya baik kata tak baik tapi saya tak tengok tapi ramai orang kata cerita Turki kan, cerita apa? Uh, drama Turki dekat Netflix apa nama saya pun tak tahu yang yang heboh ramai orang tengok beratus-ratus episod. Saya tak tengok Haji Saleh yang cerita Haji Saleh kata bagus. Kalau bagus tak bagus kena tanya Haji Saleh. Saya, saya, saya tak tak sempat nak tengok. Azbirah tu Tauliah. Oh Azbirah pun sama ya. Okey. Tak the point yang saya nak abang ni kalau ramai orang dengan biasa je boleh tengok movie, boleh tengok series yang beratus-ratus episod. Takkanlah kita nak katakan orang tu buku sirah jangan baca. Buku sejarah jangan sejarah Islam jangan baca tak boleh. Galakkan orang membaca. Jadi nak pergi kepada sumber kedua. Nak tahu amalan tu boleh ke tak boleh? Ada asas ke tak ada asas? Bila kita baca buku-buku sirah, macam kita mengaji ini kan, ataupun buku-buku lain, kita akan nampak trend amalan para sahabat macam mana. Kalau kita nak masuk bab zikir kan, kita dah baca lama dah daripada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam membawa kepada zaman Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, ni zaman Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu pun nak habis, apa yang mereka baca? Apa bacaan mereka? Subhanallah, subhanallahi wa bihamdihi, Subhanallahil al Azim, Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi dan sebagainya sehingga habis. La hawla wa la illa billah sampai habis. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah sampai habis. Bacaan-bacaan begini. Itu yang kita jumpa kan? Itu yang kita jumpa. Ada tak tuan-tuan jumpa amalan ataupun uh, menjadi perbuatan mana-mana sahabat? Sahabat Nabi SAW yang dia duduk seorang-seorang, orang nampak dia, dia duduk hu, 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 hu. Ada apa? Sepanjang kita baca sirah. Buka lah kalau nak buka lain lagi. Banyak Al-Bidayah wa Nihayah yang penuh ke? Eh, yang penuh tu ke? Tarikh At-Tabari yang penuh tu ke? Ibnu Asir ke? Siapa-siapa? Ada tak kita jumpa? Para sahabat Nabi SAW, dia duduk, dia duduk begitu. Ada jumpa tak? Tak ada. Artinya, ini tidak diketahui. Cara begini, tidak diketahui di zaman nabi sallallahu alaihi wasallam dan tidak diamalkan oleh para sahabat jadi kalau nabi sallallahu alaihi wasallam tak buat para sahabat juga tak buat begitu apa keperluan untuk kita buat apa keperluannya ada orang pergi bahas panjang. Oh bukan, hu tu ada maksud. Maksudnya merujuk kepada huwa. Merujuk kepada Allah. Di sebalik itu mengandungi maksud Allah lah satu-satunya Tuhan. Ni, Nabi dah ajak dah. Kalau orang nak kata Allah satu-satunya Tuhan, ucaplah la ilaha illallah. Fadilat la ilaha illallah disebutkan di dalam hadis banyak. Itulah ucapan dia. Kenapa kita perlu perlu nak cari benda-benda yang pelik yang tidak dibuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan tidak dibuat oleh para sahabat? Ini sebagai satu peringatan bila orang minta komen saya nak komen itulah komen saya sedikit sebanyak. Siapa sahaja punlah yang hajak benda-benda sebab kita tahu ada orang dia memang suka kelainan supaya nampaklah dia punya dia punya kelompok tu ada satu perkara yang special. Tak ada orang lain. Jadi bila orang amal, orang kemudian amalkan, amalkan, orang akan sandar kepada dia. Ni kami dapat daripada tarikat sekian-sekian. Kami dapat daripada syekh sekian-sekian. Branded nama tu akan kekal. Tapi kalau kita baca buku-buku, kita baca kitab-kitab hadis, sunan sitah ke, baca kitab-kitab sirah, tak ada pun amalan-amalan begini dilakukan oleh Nabi SAW dan para sahabat. Akhirnya sebahagian daripada mereka kata, oh ini ilmu-ilmu yang tersembunyi, yang tersirat. Orang awam tak tahu. Macam-macam dakwaan. Cuma, cuma kalau bab begini, saya nak tekankan untuk orang awam, tak ada dah jalan yang lagi selamat, yang lagi sempurna, melainkan ikut apa yang Nabi SAW buat. Kelonggaran yang dibenarkan oleh Nabi SAW, ambillah kelonggaran itu. Nabi kata, waktu sujud dekat doa dimustajabkan maka doalah hang doalah apa hang nak doa sebab nabi kata begitu bila nak minta mintalah sebagaimana yang nabi sallallahu alaihi wasallam suruh minta kepada Allah taala ada waktu yang mustajab ada tempat yang mustajab mintalah bila nabi bagi kelonggaran longgar apabila nabi suruh puji Allah subhanahu wa taala lihatlah bagaimana nabi sallallahu alaihi wasallam puji Allah subhanahu wa taala bagaimana para sahabat puji Allah Subhanahu Wa Taala lihat dan amalkan itu telah memadai untuk kita keluar daripada sebarang masalah confirm dah selamat itu dah confirm dah selamat yang lain-lain ni aa, kena tengok dulu betul ke tak betul kena check maksud dia dulu ucapan ni maksud dia bagus ke tak bagus kalau bagus boleh amal tetapi tetap tidak sama dengan apa yang dianjurkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Ramai yang orang dok komen depa ni pu anti zikir. Kalau kami ni anti zikir, takkanlah kami nak mengajarkan orang untuk ucap subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi 100 kali setiap hari. Kan? Tuan-tuan yang ikut kuliah-kuliah saya, berapa kali dah saya sebut? Saya sebut benda yang sama. Tolong cuba sedaya upaya. Kalau kita ni anti zikir, Takkanlah kita nak kata dekat orang, cuba sedaya upaya untuk baca tiap-tiap hari. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulk walahul hamd. Wahua ala kulli syai'in qadir. Baca 100 kali. Kita suruh orang buat tu. Kita ajak orang, sebelum tidur, bacalah Subhanallah 33. Alhamdulillah 33. Allahu Akbar 34. Kalau kita anti-zikir, kita nak ajak ke orang benda-benda begini. Tak, bukan pasal anti-zikir. Kita nak orang berzikir, kita ajar orang berzikir, kita bacakan hadis-hadis tentang fadilat zikir. Tapi bezanya di mana? Bezanya di antara sekelompok manusia yang cuba untuk mencari kelainan. Sekelompok manusia yang nak bagi nampak dia special, dia lain daripada lain, dia dapat ilmu yang istimewa dan satu kumpulan manusia lagi membuka kitab-kitab hadis membaca apa yang dibaca oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat dan menganjurkan orang untuk mengikut apa yang dibaca oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat selain daripada apa yang nabi buat selain daripada apa yang para sahabat buat ini semua kena tengok maksud siapa yang dia nak baca sendiri untuk kes, ke, ke, dia sendiri nak melazimi beberapa bacaan terpulanglah kepada dia tetapi fadilat yang paling tinggi, keistimewaan yang ada adalah pada ucapan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga para sahabat. Sebab tu kalau kita tengok banyak zikir-zikir uh, yang dianjurkan oleh oleh para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebahagian daripada depa kan, sebahagian daripada para sahabat, mereka sangat berhati-hati untuk membaca dan juga mengikuti setiap apa yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salah satunya doa tidur. Saya nak saya nak search tak? Kan? Uh, Wabi nabi kaladi arsal. Ini satu saya nak kongsi dengan tuan-tuan. Saya tiba-tiba teringat. Tengah cakap ni teringat. Baik. Ini salah satu hadis. Contohnya, Riwayat Al-Bukhari. Daripada Al-Bara' bin Azib radhiyallahu anhu. Kata Al-Bara' bin Azib. Nabi SAW pesan kepada dia. Apabila nak tidur. Nah, tidak tidur, ambil wuduk sebagaimana ambil wuduk dalam solat. Kemudian bacalah doa ini. Allahumma aslam tu wajhi ilai wa fawad amri ilai wa aljaatu tu dhahri ilai ragbatan wa rahbatan ilai la malja' wa la manja minka illa ilai aman tu bi kitabikal ladhi anzalt wa bi nabiyikal ladhi arsalt. Contoh ha? Bak doa satu doa salah satu daripada doa tidur ini lah di hujungnya aman tu bi kita bi arsalt wabi nabi uh, uh, aman tu bi kita anzalt wabi nabi bi arsalt al bara bin azib radhiyallahu anhu tersilap baca baca aman tu bi kita bi kaladi anzalt wabi rasulikaladi arsalt aku beriman dengan kitab yang engkau turunkan ya Allah dan nabi dan nabi yang engkau utuskan nabi ajak begitu nabi yikal ladzi arsalt tapi dia tersilap dia baca wa bi rasulikal ladzi arsalt maksud sama kan ya nabi yika tu muhammad sallallahu alaihi wasallam rasulika tu muhammad sallallahu alaihi wasallam dua-dua merujuk kepada nabi sallallahu alaihi wasallam tapi apabila al barak bin azib dia salah baca dia kata aman tu bi kitabikal ladzi anzalt Wa bi rasulika allazi arsalt. Nabi betulkan dia. Nabi kata al-Barak. Tadi yang aku ajak hang wa bi nabiyyika allazi arsalt bukan wa bi rasulika allazi arsalt. Saya nak tunjuk ini sikap para sahabat. Nabi betulkan dan Al-Barak bin Azib radhiyallahu anhu setiap kali dia ajak orang orang salah dia akan betulkan. Ni bukan wa bi rasulika allazi arsalt wa bi nabiyyika allazi arsalt. Maksud dia sama. Bukan ayat Quran pun, doa sahaja. Kan, doa sahaja. Tak ada masalah. Tak perlu pun kalau nak ikut setiap patah perkataan. Tapi di sinilah kita lihat disiplin para sahabat. Disiplin para sahabat. Perkataan itu pun mereka nak ikut Nabi SAW. Sampai satu patah perkataan sahaja. Maksud sama. Tapi kalau mai kat puak-puak ni, kalau orang betul kan, dia berkata, ha ni anti, anti zikir lah ni. Bukan pasal anti zikir. Cuba bagi faham betul-betul. Kesungguhan nak mengikut Nabi SAW. Kalau nak buat zikir-zikir baru, yang maksudnya betul, kena dengarnya orang dengar, orang tahu itu mengandungi pujian kepada Allah. Gabung dua, tiga zikir, masuk dalam satu, mengandungi pujian, tak apa. Tapi yang ni, saya play video tu tadi, saya duduk seorang. Saya duduk seorang dekat meja. Play video yang hu hu tokoh ni. Hu hu hu. Mula-mula anak saya. Ahmad. Ahmad. Apa tu apa? Ahmad dengar pun pelik. Apa ni? Lepas tu wife pula. Apa benda tu? Orang yang duduk di tepi. Orang yang tak tahu apa-apa. Dengar pun orang rasa sangsi. Ini zikir ke ni? Tak. Ini bukan zikir. Ini dekorasi sebahagian manusia yang tidak dianjurkan dan diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang awam kena tahu. Kita nak orang berzikir, kita anjurkan orang berzikir. Kita sendiri pun doa semudah-mudahan Allah jadikan kita kelompok yang banyak berzikir dan mengingati Allah Subhanahu wa taala. Tapi berdisiplinlah. Berdisiplinlah. Zikir-zikir lama yang ada dalam kitab-kitab hadis itu lebih aula daripada perkataan-perkataan yang orang dengar pun orang rasa sangsi orang dengar pun orang rasa betul ke ni jadi itu uh, asalnya tak mau ulas tapi dah jadi panjang dah ulasan ni 5 minit saya pun tak tahu itulah sedikit sebanyak yang saya nak kongsi berkaitan dengan isu zikir yang tadi Sobri yang tak mesej tolong ulas ni sebelum start kuliah